Okay, alhamdulillah hari ni our last day dah dekat Anyai, so nak balik dah. We all stay in Lee Garden Hotel. So okay lah. So Ustaz cakap apa? InsyaAllah, alhamdulillah, syukur kehadrat Allah SWT. Ni adalah hari ni check out dan syukur pada Allah sepanjang tinggal dekat sini dengan rahmat dan limpah kurnia Allah SWT. Semua berjalan dengan baik lah, InsyaAllah tak ada masalah apa-apa. InsyaAllah ramai umat Islam di sini dan ramai kedai-kedai makan Muslim di Hatna ini. So boleh pakat-pakat marilah rombongan cekiah kau gapo ke, kakak-kakak kita, mak-mak kita, supalah kau mari sini. So aroi nah,